واحلل العقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا ربي يسر ولا تعسر وأتمم بالخير أما استدراج مكسرات 78 وأما التي تكون لأعدائه مثل إبليس وفرعون والدجال فيما روي روي الأخبار أنه كان ويكون أنه كان ويكون لهم لا نسميها آيات ولا كرامة ولكن نسميها قضاء حاجتهم وذلك لأن الله تعالى يقضي حاجات أعدائه استدراجا استدراجا لهم وعقوبة لهم فيغترون به ويزدادون تغيانا وكفرا وكله جائز ممكن ada pun perkara luar biasa. Apa dia perkara luar biasa? Perkara yang mencari adat. Luar daripada kebiasaan yang berlaku kepada musuh-musuh seperti iblis, Firaun dan juga Dajjal. Seperti yang diriwayatkan dalam hadis yang telah berlaku dan akan berlaku. Jadi benda-benda yang luar biasa ni yang berlaku pada orang kafir, orang fasik ni pernah berlaku. Pernah berlaku perkara luar biasa kepada orang kafir zaman dulu, ahli sihir, ahli-ahli sihir Firaun. Benda luar biasa tapi dipanggil sihir. Dan juga kepada Musaylamatul Kazzab Telah berlaku Dan akan berlaku pun boleh jadi macam tu Perkara luar biasa Boleh berlaku, akan berlaku lagi Boleh jadi Kerana telah berlaku sebelumnya Kepada orang, -orang kafir ni dan juga orang fasik Tetapi dia kata La nusammiha ayatin Bukan satu tanda-tanda Kehebatan, kebesaran Wala karamatin Bukan dipanggil karamat Semalam kita sebut kan Karamat ni tak berlaku kepada orang fasik dan juga kafir. dia ha, kata tidak dinamakan seperti yang berlaku kepada Iblis, Fir'aun dan Dajjal. Seperti yang dirawayatkan di dalam hadis yang telah berlaku dan akan berlaku. Itu kita tidak menamakan sebagai mu'ajizat. Tetapi kita namakan sebagai perkara yang terjadi hanyalah untuk memenuhi keinginan. Keinginan mereka. Keinginan mereka, mereka yang fasik, mereka yang kafir kerana Allah hendak menunaikan keinginan musuh-musuhnya mereka ada keinginan ada hajat Allah Taala penuhi hajat mereka penuhi kehendak mereka sebagai istidras dan hukuman kepada mereka lalu mereka terperdaya dengannya dan bertambah lagi kejahatan dan kekufuran mereka semuanya itu harus berlaku tidak mustahil jadi Allah Taala bagi itu bukan kerana mukjizat bukan kerana karamah ...bukan sebagai irhas, bukan sebagai ma'unah, tetapi istidrash ataupun sihir. Sihir termasuk dalam istidrash juga. Istidrash ini sesuatu pemberian Allah Ta'ala dalam keadaan Allah Ta'ala tak redha. Allah Ta'ala marah. Itu dipanggil istidrash. Bagi juga sesuatu yang mereka nak. Orang kapil nak, Allah Ta'ala bagi untuk memenuhi hajat dan kehendak mereka tetapi bukan diberi di dalam keadaan redha untuk mengangkat darjat mereka macam orang beriman Allah taala bagi karamah para nabi dan rasul dikurniakan mukjizat untuk meningkatkan iman kemuliaan keyakinan mereka kepada Allah itu tujuan Allah taala bagi sesuatu perkara yang luar biasa kepada mereka adapun kepada orang kafir dan kufasik ini untuk menambahkan kesesatan nak menjauhkan lagi mereka dengan Allah Taala sehingga mereka rasa seronok wasal lalai akhirnya masuk neraka dia lalai dengan kelebihan sesuatu keistimewaan orang lain tak ada dia dia ada benda tu benda keistimewaan macam kita kata masuk dalam api ke tak terbakar selam dalam air berjam-jam tak mati tak ada berlaku segala kemudaratan sesuatu bencik, bencana yang menimpa mereka Berlaku kemalangan, aksiden apa, badan tak cedera. Patah ringok pun tidak, cedera pun tidak. Oi, hebat tu. Kalau Allah Ta'ala bagi kepada orang kafir macam tu, orang fasik nak menambahkan kekufuran dia. Nak bagi dia sesat, dia syok sendiri. Oh, aku ada luar biasa, aku ni hebat. Kalau karamah, Allah Ta'ala bagi kepada orang beriman, dia bukan dia rasa dia hebat. Dia rasa takut lagi kepada Allah. Dia rasa malu dengan Allah Ta'ala. Dia tak layak terima benda keistimewaan tersebut. Jadi orang kafir ni Allah Ta'ala bagi untuk menyesatkan dia. Pada bahasa istidraj diambil daripada perkataan daraja yang erti artinya adalah naik daraja maknanya naik daripada satu tingkat ke tingkatan yang selanjutnya manakala istilah istidraj bermaksud hukuman daripada Allah terhadap hamba-Nya yang diberikan sedikit demi sedikit sedikit demi sedikit nak bagi dia sesat sedikit demi sedikit untuk menjauhkan dia dengan Allah dan tidak diberikan langsung ha, boleh jadi Allah tak bagi dan juga tak diberikan langsung Allah Subhanahu Wa Taala membiarkan seorang dan tidak disegerakan azabnya. Kalau buat salah, Allah Taala tak terus mendatangkan hukuman dalam bentuk azab, bencana, musnah, kemudaratan tak. Umat Nabi Muhammad ni Allah Taala tangguh di negeri akhirat. Kalau umat yang terdahulu, mereka lawan Allah, lawan Nabi, serta merta datang. Kau'at, kau'at samuk kan? Allah Ta'ala datangkan ribut taupan selama seminggu, sehingga keturunan mereka tak ada zuriat langsung. Keturunan pun tak ada. Habis pelupusan secara keseluruhan. Tak ada tangguh. Allah Taala tak tangguh, Allah Taala musnah keseluruhan. Adapun umat Nabi Muhammad ni Allah Taala tangguh untuk diherat. Allah Taala nak bagi peluang, bagi kesempatan, bagi masa supaya mereka bertaubat dan insaf. Allah Taala sayang kepada Nabi dan Nabi akan sedih bila umatnya didatangkan sesuatu bencana. Jadi Allah Taala tangguh di besok. Ha, okay, Allah membiarkan seorang tidak disegerakan azamnya. Allah berfirman, "Wallazina kadzabu biayatina sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun wa umli lahum inna matin." Dan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami. Kami akan menarik mereka sedikit demi sedikit ke jurang kebinasaan menurut cara yang mereka tidak ketahuinya, tidak mengetahuinya. Dalam keadaan tak sedar, Allah Taala sikit-sikit tarik. Ha tarik nikmat Allah Taala tarik mereka ke dalam azab sedikit demi sedikit tanpa disedari dan aku memberi tempoh kepada mereka Allah Taala kita bagi tempoh untuk mereka bertaubat mereka insaf mereka sedar daripada kejahatan mereka sesungguhnya rancangan balasanku amatlah teguh wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isma walahum azabun muhin dan jangan sekali-kali orang kafir menyangka bahawa kami membiarkan mereka hidup lama. Itu baik bagi mereka. Panjang umur, hidup lama kan, tubuh badan sihat, duit banyak, harta benda banyak. Jangan menyangka kami membiarkan tanpa diperhatikan. Tanpa kami tahu. Tanpa kami akan memberi hukuman kepada mereka. Tak. Bagi tangguh untuk menyesal, insaf, bertobat daripada kejahatan mereka. Sesungguhnya kami biarkan mereka hanyalah supaya mereka bertambah dosa di dunia dan mereka dan mereka pula boleh azab siksa yang menghina di akhirat kelak. Mula Alil Qari. Mula Alil Qari ini yang syarah fikul Akbar yang ditulis Imam Abu Hanifah. Mula Alil Qari berkata, kamu melihat apabila kamu melihat Allah mengurniakan kepada seorang hamba sebahagian kekayaan sebahagian kekayaan dunia sedangkan dia melakukan maksiat lagi duit banyak lagi dia buat maksiat lagi dia dapat harta banyak kesenangan kemewahan lagi dia buat maksiat maka asbab yang didapati melalui kurniaan tersebut adalah istidraj dan tipu daya ha, oh, kalau orang tu lagi tak semayang lagi tak puasa duit banyak tubuh badan sihat tak ada masalah apa pun ingat tu salah satu daripada bentuk istidraj Allah Taala bagi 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 untuk melalaikan dia daripada mengingati Allah akhirnya dia kekal di dalam keadaan maksiat kekal di dalam keadaan kekufuran Allah Taala nak beratkan azab dia di akhirat nanti ha, jadi orang beriman jangan rasa cemburu bila ada orang tak beriman lagu tu kedudukan dia keistimewaan dia ha? perjalanan hidup dia senang ha, jangan cemburu sebab itu ada di sisi Allah Taala ada sesuatu ada tujuannya Maka sebab yang didapati melalui kurniaan tersebut adalah istidraj dan tipu daya. Bernalah firman Allah Subhanahu wa taala, sanastadrijuhu min haitsu la ya'lamun. Yang membawa maksud kami akan menarik mereka sedikit demi sedikit ke jurang kebinasaan dari arah yang mereka tidak mengetahuinya. Lihat Mirqat Mafatih Syarah Miskat Masabih. Mula Ali Qari ini Selain daripada dia menulis syarah kepada Fiqhul Akbar yang kita sedang belajar ni, dia ada beberapa buah kitab yang lain. Di antaranya Mirqat, ah, Mirqat Mafatih syarah kepada Miskat al-Masabih. Falamma <teng> nasu ma dhukiru bihi fatahna 'alayhim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utuu akhadhnahum baghtatan fa idha hum Fa hum Ketika mereka tidak mengambil pelajaran daripada dari kemiskinan dan sakit yang kami timpakan kepada mereka. Allah Ta'ala kadang-kadang seseorang diberi kekayaan, kadang-kadang dibagi kesimpi, kemiskinan. Kaya, miskin, sihat, sakit ini semua ujian. Semua cobaan daripada Allah. Allah Ta'ala nak test sejauh manakah keyakinan kepada Allah, kepergantungan seseorang kepada Allah. Di dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman wa balawnahum bil hasanati was sayyati la'allahum yarji'un. Kami balakan mereka, kami musibahkan mereka. Kami uji mereka dengan kesenangan dan kesusahan. Seseorang yang senang ataupun susah di sisi Allah Taala sama aja. Bukan kata orang yang senang tu orang yang paling mulia di sisi Allah. Orang miskin hina di sisi Allah sama aja kita ni di sisi Allah Taala kaya miskin senang ni pemimpin orang-orang yang dipimpin ada jawatan tak ada jawatan sama saja kita di sisi Allah yang berada di atas yang berada di bawah sama saja di sisi Allah kerana apa inna akramakum indallahi atqakum sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang paling takwa bukan kira dia miskin bukan kira dia kaya jadi Allah Ta'ala sebut di dalam ayat yang kita bacakan tadi wa balawnahum bil hasanati wasayyati la'allahum yarji'un. Kami uji mereka, yakni manusia dengan kesenangan dan kesusahan supaya mereka ingat kepada Allah, mereka kembali kepada Allah. Apa maksud Allah Ta'ala bagi kaya dia suruh kita bersyukur, maknanya suruh ingat. Bila bersyukur la in syakartum la aziidannakum wa la in kafartum in azabi la shadid. Sekiranya kamu bersyukur nikmat aku aku tambah lagi. Kalau kamu tak bersyukur ingatlah azabku sangat pedih. Salah satu daripada golongan yang diazab oleh Allah bukan kerana tak beriman, bukan kerana meninggalkan semayang, puasa, zakat, haji dan sebagainya. Tetapi tidak bersyukur terhadap nikmat Allah. Allah Ta'ala uji dengan senang, suruh dia bersyukur, maka dia dapat pahala. Allah Ta'ala uji dengan susah, kesensaraan, penderitaan, dia sabar. Dia sabar daripada kesusahan yang Allah Ta'ala uji dia, dia juga dapat pahala. Jadi sisi Allah Ta'ala sama Ya? Kaya, senang, sama Ya? La'allahum yarja'un. Semoga mereka kembali kepada Allah. Orang kaya pun berhajat dengan Allah. Orang miskin pun berhajat dengan Allah. Bukan kata orang kaya tak berhajat dengan Allah. Orang miskin je berhajat dengan Allah. Tak. Semua manusia berhajat kepada Allah. Bukan sahaja manusia. Bahkan makhluk. Sebab itu Allah Ta'ala bersifat dengan istirna. Kaya daripada sekalian alam. Alam ni masih wallah selain daripada Allah. Dan iftiqah. Semua makhluk berhajat kepada Allah. Ha, jadi bila sebut semua makhluk, bukan sahaja manusia, selain daripada manusia pun berhajat kepada Allah. Ketika mereka tidak mengambil pelajaran dari, dari kemiskinan dan sakit yang kami timpakan kepada mereka, kami uji mereka dengan rezeki yang banyak. Kadang-kadang ha, miskin, kadang-kadang rezeki banyak. Kami bukakan semua pintu untuk memperoleh rezeki tersebut. Hingga pada saat mereka senang dan tidak bersyukur dengan apa yang kami berikan kepada mereka, datanglah azab dengan tiba-tiba... Maka mereka lalu bingung, putus asa dan tidak mendapat jalan keselamatan. Kita tak boleh nak bagi alasan bila Ta'ala bagi sumber-sumber ruang-ruang untuk memperolehi rezeki. Ruang-ruang, sumber-sumber memperolehi, memperolehi rezeki, wasilah-wasilah sehingga tak sempat nak beribadat kepada Allah. Kita bagi alasan sibuk. Kita bagi alasan sibuk. Tak sempat nak semayang. Tak sempat nak beribadat kepada Allah baca Quran tak sempat sibuk. Tak boleh. Sebab itu satu ujian yang Allah tak abadah lagi. Tujuan dia nak bagi kita ingat. Kaya pun nak bagi ingat. Susah pun nak bagi ingat. Allah Ta'ala bukan buat saja-saja. Sesuatu benda itu saja-saja. Wama خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا Tidaklah engkau buat sesuatu itu sia-sia. Tak. Dibuat miskin ada sebab. Buat kaya ada sebab. Buat manusia ada sebab. Buat alam itu ada sebab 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 tapi tidaklah bermaksud Allah Taala buat itu untuk mengambil faedah daripada perbuatan dia. Allah Taala ambil manfaat daripada perbuatan dia buat makhluk buat manusia ni Allah Taala ambil sesuatu manfaat tak. Wallahu waniyun 'anil 'alamin dan Allah Taala kaya daripada sekalian alam. Bila sebut kaya tak berhajat Allah Taala tak berhajat kepada makhluk. Makhluklah yang berhajat kepada Allah. keazalian sifat Allah sebagaimana zatnya. Zat Allah Ta'ala azali, sifatnya juga adalah azali. Apa yang dimaksudkan dengan azali? Maknanya sedia ada tanpa permulaan dan tidak ada kesudahan. Tidak ada mula, tidak ada kesudahan. Sedia, sedia ada. Sebelum makhluk ini wujud, zat dan sifat Allah Ta'ala terdahulu wujud. Wa kana Allah Ta'ala khaliqan qabla an yakhluqa wa raziqan qabla an yarzuqa. Allah telah pun bersifat sebagaimana pencipta sebelum dia mencipta dan bersifat pemberi rezeki sebelum dia memberi rezeki lagi. Suraian. Perbahasan ini selanjutnya ...perbahasan seperbahasan ini lanjutan daripada sifat fi'liyah. Sifat fi'liyah ni sifat perbuatan. Kalau kita kata sama basar kalam itu sifat yang sifat zatiah, sifat yang duduk pada diri Allah, mendengar, melihat, berkata-kata sifat yang ada kepada diri, pada zat. Itu dipanggil sifat zatiah. Yang keduanya dipanggil sifat fa'liyah. Sifat perbuatan. Seperti apa? Seperti nuzul, istawa, Itu sifat perbuatan. Wajah, Arab buka. Sifat majid. Bukan datang hari-hari. Bukan selalu datang. Ketika dia nak datang, dia datang. Ketika dia nak turun, dia turun. Itu dipanggil sifat fa'liyah. Ha, itu dipanggil sifat fa'liyah. Terserah kepada Allah Ta'ala bila dia nak melakukan sesuatu. Perbahasan ini lanjutan daripada sifat fi'liyah, sifat perbuatan bagi Allah Subhanahu wa taala. Allah bersifat dengan sifat pencipta sebelum adanya ciptaan. Ha, itu sifat fi'liyah tu, sifat mencipta. Ini semuanya menegaskan bahawa sifat-sifat Allah itu azali atau qadim sebagaimana zatnya. Apabila zat Allah Taala qadim, sedia ada sifat pun sama. Tak ada mula. Bila kata qadim ataupun azali tidak ada permulaan dan tidak ada kesudahan. Adapun manusia, zat manusia itu baharu. Apa maksud baharu? Maknanya sebelumnya tiada. Baharu dia ada permulaan. Sifat baharu, dia ada permulaan, dia dan dia ada kesudahan. Dia ada penghujungnya. Alam mutaghayyirun wa kullu hadisun. Alam itu maknanya sentiasa berubah. Setiap yang berubah itu baru. Manusia sebahagian daripada alam, sebahagian daripada makhluk. Alam manusia, alam malaikat, alam haiwan, tumbuhan, jin dan sebagainya itu dia punya alam. Sesuatu yang selain daripada Allah. Sifat alam ini dia sentiasa berubah. Dan setiap benda yang berubah itu dihukumkan baru dihukumkan sebagai baharu. Jadi kita berubah lah. Berubah daripada ada. Lepas tu mati tak ada. Bila manusia ini, dia ada mulanya diri manusia. Diri. Zat manusia dipanggil diri lah. Diri manusia dia ada mula. Dan sifat manusia pun ada mula. Diri dia pun baharu, sifat dia pun baharu. Bila baharu dia ada permulaan. Muhalafah dengan zat Allah dan juga sifat Allah. Allah Ta'ala tidak ada mula baginya dan tidak ada sudah baginya. Zat dia tidak ada mula, sifat dia pun tidak ada mula. Kita ada. Pendengaran kita lahir-lahir, bolehlah dengar. Sebelum lahir kita tak dengar apa yang orang cakap di luar. Lahir-lahir, baru boleh buka mata sikit. Ya. Jauh tak nampak juga. Maknanya ada, mula sifat penglihatan, sifat pendengaran. Bercakap? Lagilah. Adakah lahir-lahir terus boleh bercakap? Tak ada. Maknanya dia sifat baru. Baru muncul, baru datang kepada zat diri kita. Maka, zat kita adalah baharu, sifat kita baharu. Baharu ni ada mula dan dia ada sudah, ada penghujungnya. Ha, jadi, sebab itu dipanggil Allah Ta'ala ni bukhalafah, berbeza. Zat dia tu, maknanya qadim, lagi azali. Sebahagian ulama' dia membezakan qadim dengan azali. Sebahagian ulama' kata sama dia. Qadim lagi azali maknanya sedia. Zat Allah Ta'ala sedia, sedia tidak ada mula. Sifat Allah Ta'ala sedia, tidak ada mula. Mukhalafahnya dengan zat dan juga sifat baru. Ada mula dan dia ada sudah. Ha, contohnya kita kata bercakap. Lahir-lahir boleh bercakap ke? Boleh tak? Adalah dua tiga orang yang disebut kan? Nabi Isa. Ha, yang disebut juga di, di dalam kitab akidah. Beberapa orang tu ada. Yang boleh bercakap ketika masih di dalam dukungan ibu dia. Masih di dalam buayan ibu dia. Di antaranya... Bayi yang lahir yang Orang menuduh Juresh sebagai bapa berzina dengan ibu dia. Bila dia lahir, dia tunjuk siapa yang berzina dengan ibu dia. Maksudnya adalah orang-orang. Majoritinya, kebanyakannya lahir tak boleh cakap. Itu pun cakap pun sifat baru juga. Baru ketika tu Allah Ta'ala benarkan dia bercakap. Beberapa hari sebelah, selepas dia dilahirkan, dia tak boleh cakap juga. Maknanya percakapan sifat kalam itu baru. Jadi Allah Ta'ala mukhalafahnya zat dia... Qadim dan juga sifatnya Qadim. Ha, dia ada perbahasan lanjut ada sifat fa'liyah. Bagi Allah. Allah bersifat dengan fa sifat sifat fa'liyah. Ha, sifat mencipta sebelum adanya ciptaannya. Ini semuanya menegaskan bahawa sifat-sifat Allah itu azali. Atau Qadim sebagaimana zatnya. Allah subhanahu wa ta'ala bersifat dengan sifat memberi rezeki sebelum sampai rezeki kepada makhluk. Sebelum dia bagi rezeki kepada makhluk, dia dah ada satu sifat. Dah ada sifat memberi rezeki. Sebelum, ikut, uh, ...sebelum rezeki itu ada dan sebelum adanya makhluknya. Makhluk yang, di, yang diciptakan itu sudah dijamin rezeki sebelum ianya wujud. Ha, ini satu lagi, suatu benda yang kita kena yakin. Ha, kena per, berpegang. Sebelum kita lahir, rezeki kita telah dijamin oleh Allah Ta'ala. Telah ditetap oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Masa dalam kandungan ibu kita kan, dalam hadis disebut... ...bila dia telah ditiupkan roh... Malaikat tanya Allah. Umur dia panjang mana? Banyak mana rezeki dia? Jadi kalau orang pening masalah rezeki ni, dia lupa tentang qada dan qadar Allah. Dia telah lupa perkara ini telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, dia tak boleh risau susah hati tentang rezeki. Wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Ha dalam ha, di bawah ni pun ada ayat kan. Wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabim mubin dan tiada lah sesuatu daripada makhluk-makhluk yang bergerak di bumi melainkan Allah jualah yang menanggung rezekinya makhluk bukan kata manusia saja haiwan pun ada haiwan serangga pun ada rezeki manusia yang Allah Taala bagi akal fikiran lagilah ada rezeki dia, dia boleh berfikir bagaimana jalan wasilah cara nak cari rezeki Di dalam hadis yang sahih disebut juga di dalam kitab Riyadus Salihin. di dalam bab tawakul kepada Allah. Lau tawakkaltum haqqo tawakkuli laruziqtum kama ruziqatat tayr. Kalau sekiranya kamu bertawakal penuh, pernah tawakal kepada Allah, sebenar-benar tawakal kepada Allah, kamu akan diberi rezeki sebagaimana burung. Allah Ta'ala kata kalau sekiranya kamu bertawakal penuh kepada Allah. La ruziqtum kama ruziqat tairi. Diberi rezeki akan kamu sebagaimana diberi rezeki kepada burung. Kita tahu burung kan? Macam mana dia cari rezeki? Dia tahu tak dia nak keluar daripada sangka dia, daripada sarang dia. Rezeki dia ada di mana? Kamu ada bela burung tak? Dulu ada ada bela burung kan. Sekarang ni ada burung tak? Kecil-kecil tu orang bela burung ciok, burung apa dia, wak-wak macam-macam kan. Ha itu hak kita bela. Hari-hari kita bagi dia makan. Tetapi hak duk dalam hutan tu. Hak duk dalam sangka? Dia keluar daripada Nabi kata dia keluar dalam keadaan temuluk dia kosong. Dia balik dalam keadaan penuh. Apa maksud? Nabi SAW membuat satu perumpamaan. Dia tak tahu di mana sumber rezeki dia. Dia perginya ikut ilham. Ha, ilham ni, kalau kita tengok dalam tafsir Hamka dan juga beberapa tafsir yang lain. Binatang juga Allah SWT bagi ilham. Di antara ilhamnya, tentang bahaya. Satu fitrah yang Allah Ta'ala bagi kepada binatang ni, dia ada satu satu perasaan yang disebut sebagai ilham walaupun dia tidak ada akal dia suatu dalam keadaan biasa-biasa dia pergi melalui sesuatu jalan sesuatu batang jalan dia lalui untuk meneruskan kehidupan dia untuk mencari rezeki dan juga untuk bermusafir dalam keadaan tertentu bila dia nampak ada jerat ke ada ciding ke tahu ciding ha, tempat kami panggil ciding jerat jerat burung jerat pelanduk ke jerat kancil ke ataupun ada pemburu yang dok menunggu dia rasa tak selesa, dia akan kona pergi jalan lain. Sedangkan bukan orang nak hello, whatsapp kat dia, eh kejang ada orang nak tangkap kamu, nak tembak kamu, eh orang ada, ada orang tahan jerat eh. Tak ada. Dia pergi kona kat lain. Orang nak tunggu-tunggu saja. Suatu fitrah yang Allah nak bagi. Jadi kembali kepada tawakan burung ini, dia pergi keluar daripada sangkar dia, daripada sarang dia, dalam keadaan dia tak tahu. Di mana sumber rezeki dia? Dia nak dapat buah-buahan, buah-buahan apa dia nak makan? Kalau dia, dia nak makan apa? Nak makan biji bijirin, dapat gandum ke, beras ke, uh, apa dia jagung ke sebagai daripada sumber makanan, makanan burung. Buah-buahan ni buah apa nak makan? Walaupun itu makanan dia. Dia keluar daripada sangkar dia, dia tak tahu di mana sumber makanan itu ada. Di mana tempat dia nak mencari rezeki. Apa maksud? Maksudnya dia keluar di dalam keadaan penuh tawakal kepada Allah. Dia berserah kepada Allah di mana rezeki dia. Itu kalau binatang pun ada rezeki. Kalau manusia yang Allah Ta'ala pergi akal, akal fikiran untuk berfikir, hasil dari berfikir dia dapat sesuatu kesimpulan, sesuatu natijah yang dia fikir. Okey, perut lapar ni. Mesti dia nak cari rezeki. Ha, dia nak pergi beli ke kalau ada duit? Dia bekerja ke, menawai getah ke, kait kelapa sawit ke, buat bendang ke? Kalau orang kerja pejabat, dia masuk pejabat ni bulanan, dia dapat duit. Maknanya akal Allah tak ada bagi. Ini lebih hebat lah daripada binatang. Binatang pun lah tak ada jamin rezeki dia. Jadi kesimpulan kan, ya? kalau binatang pun tak susah hati tentang rezeki dia, manusia dia kan perlu susah hati tentang rezeki. Anu mengaji Allah Tafi ni, esok nak kerja apa? al Quran ni, apa saja. Ha ni pelajar-pelajar tahfiz di sini nak bagi tahu. Mak bapak pula susah hati nak kerja apa ni? Kerja tahfiz ni duk apa Quran je. Kalau ngaji ekonomi adalah PMR, SPM, ayam masuk iu. Ha boleh dapat kerja kerajaan, gaji tetap, nak buat pinjaman pun senang. Ini tak ada habis lagi nak ambil lesen kereta, lesen lori. Susah hati. SPM ni mau 70 boleh ambil. Fikir masalah rezeki, sebab nak makan apa. Ini mak bapaklah ajar ni. Besok kamu nak kerja apa? Mak bapak ajar ni. Balik ni. Ah ha, besok nak kerja apa? Dia tanya masa interview di sekolah ni, anak saya sok kerja apa? Mengaji tak lagi dia tanya kerja. Dia hantar sekolah akademik, dia tak tanya cikgu guru besar ke? Pengetua ke? Esok anak saya boleh kerja apa? Keluar sekolah teknik ni. Cikgu ke, doktor ke, pensyarah ke, dia jadi agung ke? Dia tanya tak? Tak tanya, mari sekolah agama pula dia pergi tanya. tunjukkan tak yakin tentang rezeki. Orang mengaji sekolah agama ni semua mati ke? Ha? Tak boleh makan? Ha, jadi jangan pula pula bila saya sebut macam ni semua orang hantar keluar agama belakang. Jangan. Sebab Islam tak akan menang dengan agama, dengan orang alim saja. Dia kena ada engineer, pensyarah, ada lawyer. Ha, sebab sekarang ni orang bila berlawan di sudut undang-undang, kena ada lawyer. Jadi kalau mengaji tok-tok lebay saja, tak kerti undang-undang, tanah boleh, boleh boleh ke orang, negara boleh ke orang, negeri boleh ke orang. Ha, sebab semua jadi ustaz pula ke? Semua jadi maulana macam saya. Tak ada seorang nak jadi peguam. Jadi doktor pakar. Jadi orang sakit, hantar kat maulana. Sakit patah ke? Strok ke? Ha? Sakit apa lagi? <laughs> Darah tinggi, hantar kat maulana. Hantarlah kat doktor pakar. Sebab Islam tu syumun. cuma hak duk ada sekolah agama ni belajar betul-betul. Sekolah agama sini kan, mana-mana ke belajar betul-betul. Jangan takut dengan rezeki Allah. Kalau saya nak cerita saya ni banyak ada orang kata aku asyik duk cerita hal dia. Saya ni sijil apa pun tak ada. Tapi tuan-tuan makan apa itu saya boleh makan. Bahkan kadang-kadang boleh makan lebih daripada tuan-tuan lagi. Saya dia kata sebulan sekali kijang orang hantar di rumah. Pelanduk. Tuan-tuan yang ada PhD ni doktor ni. Maknanya rezeki Allah Taala lagi apa yang kita nak susah hati. Bulan lepas saja dua kali orang hantar kijang di rumah. Ha. Bukan nak cerita masa cerita kehebatan kemuliaan tidak. Nak cerita rezeki Allah Taala jamin. Tak pergi cari pun. Dulu raja-raja masa muda-muda dulu duk cari juga. Sekarang ni tak cari pun orang hantar. Nak cerita ni lah, rezeki Allah Taala dah tulis. Nak bagi semangat kepada pelajar-pelajar ni jangan susah hati. Mengaji tak ada habis lagi nak berhenti masalah SPM. Mengaji, mengaji kitab tak habis lagi beberapa kitab. Oh dah kelangkabut susah hati nak ambil SPM. Balik rumah mak-mak saudara tanya. Besok Faris macam mana nak kerja apa SPM tak ada Ditanam ke SPM tu Kita tak tak larang Budak-budak kita semua yang dah keluar semua ambil SPM Tuan-tuan ha, kena ingat kan? Hak keluar tu semua kita, kita suruh ambil SPM Wajibkan ambil SPM Tapi selama duduk di sini Tumpu pelajaran yang disediakan oleh pihak sekolah Jangan duduk kelangkan susah hati eh, Esok nak kerja apa, nak makan apa Kalau semut boleh makan Burung boleh makan kambing boleh makan, itik boleh makan. Takkan kita lebih teruk daripada kambing. Ha? Kita lebih teruk pada kambing kan? Kambing tak ada SPM pun boleh makan, tak ada PhD boleh makan. Jadi hadut sekolah agama ni hari ni nak basuh sikit. Yakinlah kepada Allah. Bulan-bulan puasa ni dilatih supaya rajin macam Quran. Tapi apa ini sebut ayat dalam Quran? Cuba baca saja tak faham. Kena yakin dengan Allah. Tak yakin dengan Allah tak usah mengaji bab akidah. Buat apa kita mengaji akidah kita tak yakin dengan Allah. Tujuan kita belajar akidah untuk meningkatkan keyakinan kita kepada Allah. Nak bulatkan tawakal kita kepada Allah. Sebab tu kita mengaji akidah. Rasa dah lima enam buah kita dah habis setiap bulan Ramadan daurah akidah. Setiap bulan Ramadan kita daurah akidah. Tetapi kepada Allah kita tidak ada keyakinan. Dan takut dengan suasana sekeliling takut dengan urusan-urusan dunia yang terpaksa dilalui. Tak takut bagaimana kita nak berhadapan dengan muka nakir dalam kubur. Di padang masyarakat yang tu kita tak bimbang. Duduk bimbang isnin, tak boleh makan, tak ada rezeki. Ingat ni di persanal beberapa kali dah dipesan. Takut hanyalah kepada kepada Allah. bimbang untuk kita bersedia itu tak apa. untuk kita membuat persiapan. مelihat الله دِي أَهْرَأْ والله تعالى يرى في الاخره ويراه المؤمنون وهم في الجنه باعين باعين رؤوسهم بلا تشبيه ولا كيفيه ولا يكون بينه وبين خلقه مسافه الله سبحانه وتعالى يداطي ديlihat di akhirat dan orang -orang yang beriman dapat melihat Allah Subhanahu wa sedang mereka berada dalam syurga dengan mata kepala mereka lihat dengan mata kepala tanpa tashbih tanpa berlaku kesamaran tanpa kafiat tak tahulah kafiat macam mana kafiat ni bentuk ataupun cara dan tanpa ada jarak di antara mereka dengan makhluk pegangan ahli sunnah berjemaah sebagaimana yang disebut oleh Abu Hanifah ni kita boleh lihat Allah di akhirat Tadi dah kita sebut kita manusia adalah makhluk baharu. Bila baharu dia ada sifat-sifat baharu. Allah qadim. Bila qadim dia ada sifat-sifat sebagai qadim. Kita tengok Allah Taala ni di akhirat besok dengan apa? Dengan mata kan? Mata tu mata di dunia kan mata di akhirat? Ha, siapa nak jawab? Mata yang ada di dunia kan ataupun mata akhirat. Kita mati akan dikembalikan balik mata kita, tangan kita. Mata tu baru tak mata? Kalau kata mata ni, mata dunia yang kita lihat ni. Bila kita mati, so, dikembalikan balik. Dia tetap bersifat baru. Okey, dia kata. Kalau dia katakan mata lain. Hak mata atas dunia ni dah reject dah. Dia expired dah. Dia untuk lihat atas dunia je. Dia mari pula mata baru di akhirat. Mata tu kodim ke Baru. Tetap baharu? Macam mana lihat Allah Ta'ala yang kodim? Ha, macam mana nak lihat Allah Ta'ala? Dia kata tanpa masafah Tak ada jarak Bila kita tengok Sifat mata baharu Dia mesti ada jarak Mesti ada arah Mesti ada cahaya Kalau dalam gelap nak nampak apa? Kalau dalam gelap nak nampak apa? Mesti dia ada arah Mesti dia ada alat. Alat tu lah mata. Ha. Mustahil tak kita boleh tengok Allah? Dalam hati kita boleh tengok? Isyarat daripada Quran pun kata boleh tengok? Jadi kalau ada arah, ar maknanya kita telah menganggap Allah Ta'ala itu ada ada jihad. Mesti ada tempat. Kita telah menganggap Allah Ta'ala ambil tempat sedangkan Wallah, Waniyun, Anil, Alamin. Allah Ta'ala terkaya daripada sekalian alam. Allah Ta'ala terkaya maknanya tidak berhajat kepada alam. Ha, lagu mana nak jawab ni? Ha? Ustaz Amri hidup mumet-mumet nak jaga cerita? Jawab. Ha? Serah pada Allah. Sikit-sikit serah. Sikit-sikit serah. Ini carilah mati semua ni. Semua serah. Jadi macam mana kalau kata Allah Ta'ala taharah tak boleh terima, hak dia harap macam mana nak terima? Allah Ta'ala taharah kata Allah kita menempatkan Allah, mengatakan Allah Ta'ala ada tempat. Allah Ta'ala itu ada ada jihad, ada arah. Allah Ta'ala itu ada tahayus, ada ruang. Allah Ta'ala mengambil ruang. Semua dia orang tak boleh terima. Sebab itu sifat-sifat baru. Ha, di esok boleh tak tengok Allah? Kalau kita kata boleh tengok, jadi sudah tentu ada arah. Sudah tentu ada ada tempat. Sudah tentu di, memerlukan alat. Alatnya mata, mata tu baru. Ha, jadi macam Ustaz Amri jawab tadi, salah kepada Allah. Dia kata, Nabi kata boleh tengok, tengok. Kenapa duk main akal lagi? Ha tengok, tengok. Dia mesti masuk akal dia. Kepala otak dia tu. Dia nak bagi sesuai dengan otak dia. Baru ayat-ayat Quran dan hadis Nabi dia boleh terima. Akidah salaf. Apa sahaja disebut dalam Quran hadis terima. Walaupun tak masuk akal. Walaupun tak masuk akal diterima sahaja. Sebab itu adalah satu keputusan, ketetapan. Ketetapan keputusan daripada Allah. Allah Taala kata macam tu kita terima. Huraian. Kata Imam Tahawi, melihat Allah pada hari kiamat ahli syurga adalah ah, bagi ahli syurga, bagi ahli syurga adalah benar tanpa meliputi dan tanpa kafiat. Yang diketahui. Tengok macam mana tak tahulah serah kepada Allah seperti yang difirmankan dalam Al-Quran wujuhum yawma idin nadhira ila rabbiha nadhira pada hari akhirat itu muka orang-orang yang beriman berseri-seri melihat kepada kepada Tuhannya maksud ru'yah ru adalah beriman dalam syurga dapat melihat Allah Subhanahu wa taala di akhirat mengikut apa yang dikehendaki Allah dan mengikut ilmunya Tepulanglah kepada Allah bagaimana Allah Taala nak memperlihatkan diri dia zat dia kepada kepada orang yang beriman di akhirat nanti tak perlulah kita duk fikir duk bedah siasat macam mana macam mana setiap hadis sahih daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhubung perkara ini adalah mengikut apa yang dimaksudkan oleh baginda dan tidak masuk campur dalam perkara ini dengan takwilan menggunakan akal fikiran kita dan bukan dengan memikirkan dengan hawa nafsu kita. Ah oh, dengan guna lah benda ni. Akal tak tercapai. Tak dapat mencangkaui apa yang ada kepada zat dan sifat Allah. Sesungguhnya tidak selamat agama melainkan dengan menyerahkan tafsiran tersebut kepada Allah dan Rasulnya. Disamping mengembalikan pengetahuan tentang perkara yang menjadi kesamaran mereka yang mengetahuinya. Kita pegang lain, saya kami mislihi syait. Allah Ta'ala tak sama. Habis selesai, ya? Selesai kan? Tak payah kita nak berdah siasat. Ha, itulah maknanya pegang akidah yang berdasarkan kepada pegangan salaf... Dan dipegang oleh imam yang empat Abu Hanifah, Imam Syafi'i, Hanbali, Maliki Pengertian iman dan Islam Wal imanu wal iqraru Wa tasdiqu Wa imanu ahli samai wal ardi La yazidu wa la yangkus Min jihatil mu'min Biha wa yazidu wa yangkus Min jihatil yaqin Wa tasdiqu wal mu'minun Mustawuna fil iman wal tawhid mutafadiluna fil fil a'mal iman itu adalah pengakuan dan pembenaran maknanya iman kita pengakuan dan ikrar tasdik mengiyakan dalam hati iman penduduk langit dan bumi tidak bertambah dan tidak berkurang daripada sudut perkara yang di, diimani tetapi bertambah dan berkurang daripada sudut keyakinan dan pengakuan orang-orang yang beriman sama sama pada asal iman dan asas tauhid tetapi berbeza-beza pada amalan. Ha, dia kata iman la yazid wala yanqus. Bagi jumhur ulama iman iman keyakinan kepercayaan seseorang itu boleh bertambah boleh berkurang. Iman Syafi'i, Hambali, Maliki. Berdasarkan kepada ayat Quran innama al-mu'minuna alladheena idza dhakara Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Iman seseorang boleh bertambah boleh berkurang dengan ibadat dengan amalan dengan sesuatu kebaikan yang dia buat iman bertambah bertambah bertambah. Bila dia kurang balik satu hari tu dia kurang ibadat iman dia menurun balik merosok balik lemah balik. Macam bulan puasa iman Iman orang yang beriman ini bertambah. Rajin mengaji, baca Quran, zikir, berselawat, tadarus kan? Dengar tazkirah bertambah iman seseorang yang beriman dalam bulan puasa. Sebab banyak ibadat, banyak amalan. Lepas bulan puasa merudum balik. Ha, masuk satu syawal dia kena lemang, kena ketupat, kena rendang. Ha, dia lupa dah amalan-amalan tu tidak disambung balik. Amalan-amalan yang dilakukan sebulan bulan Ramadan yang disebut sebagai madrasah Ramadan. Dia turun menjunam. Iman dia turun balik sebab mayang sunat pun dah kurang. Macam Quran kurang, selawat kurang, sedekah dah kurang. Maknanya iman boleh bertambah, boleh berkurang. Mengikut tiga pendapat ulama tadi. Imam Syafi'i, Hamali, Maliki. Yang dikatakan iman tidak bertambah. Bagi Abu Hanifah, iman tidak bertambah, tidak berkurangan. Sebenarnya hakikatnya sama. Abu Hanifah pun sekali. Kalau kita tak mengaji akidah Abu Hanifah, macam fiqh Abu Hanifah lah. Kita tak pernah mengaji. Kita kata Abu Hanifah ni banyak guna akal. Mendahulukan akal daripada nafs, daripada Quran dan hadis. Bila saya mengaji hadis-hadis macam ni, Tok Guru saya yang berpegang pada mazhab Hanafi dan juga akidah-akidah Abu Hanifah ini. Akidah Abu Hanifah adalah akidah al-sunnah wa jamaah dan juga akidah salah. Cuma maksud Abu Hanifah ini macam kita beriman kepada Allah. Dia tak boleh bertambah, tak boleh berkurang. Maknanya nafsul iman. Nafsul iman. Zat kepada iman itu sendiri. Contohnya kita percaya kepada Allah. Di dalam kita mengucap dua kalimah syahadah. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah. Nafsul iman. Diri iman itu sendiri bolehkah kita beriman kepada Allah kepada Allah Ta'ala 99%? Sah dah iman kita kalau kita beriman 99%. 99% kita beriman kepada Allah ataupun 90% ke 99% kita yakin kepada Allah 1% saja kita tak beriman sah tak iman tidak sah Menunjuk, menunjukkan zat iman itu bagi Abu Hanifah diri iman itu tidak boleh bertambah tidak boleh berkurang maksudnya 100% kena ngam-ngam 100% kalau kurang 1% kafir maknanya zat kepada iman itu sendiri Bukan bermaksud apabila seseorang itu melakukan ibadat amalan dia tak bertambah iman. Yang tu Abu Hanifah pun pegang macam tu. Bila berkurangnya sesuatu ibadat, sesuatu amalan, iman itu berkurangan. Yang tu Abu Hanifah pun pegang macam tu. Nampak macam berbeza tapi samanya sudut hakikat. Ha, bila Tok Guru saya huram macam tu, selama ni kita buat andaian tak betul Abu Hanifah ni buat fiqah, tak betul buat akidah pun tak betul. Sebab dia kata iman tak bertambah tak berkurang. Bila kita mengaji, betul-betul menunjukkan ulama' ni dia ada istilah yang tersendiri rupanya. Sebab tu bila orang berbeza dengan kita jangan cepat kita hukum. Mungkin dia ada maksud yang lain. Abu Hanifah dia ada maksud yang tersendiri. Ha, iman tak bertambah tu maknanya bertambah dan kurang nafsul iman, zat kepada iman itu sendiri. Huraian, ikrar dengan mengakui dengan lisan, manakala tasdik pula membenarkan dengan hati. Pengakuan dengan lidah dan membenarkan dengan hati bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala Tuhan yang Esa. Tiada sebarang sekutu baginya, bersifat dengan sifat-sifat kesempurnaan dan suci daripada segala sifat kekurangan dan serupa dengan makhluk. Pengakuan dan membenarkan segala apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, utusan yang diutuskan Allah. Pengakuan tanpa membenarkan bukan iman. Mengaku saja tak tasdik dengan hati. Aku bersaksi bahawa tiada tuhan yang disembah melainkan Allah. Aku aku bersaksi Muhammad itu Rasulullah. Tapi tak terima dalam hati. Dia tidak mengiyakan dalam hati tak jadi hanya beriman mengaku mulut saja tak disertakan dengan hati fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima maka demi tuhan kamu sesungguhnya mereka tidak dianggap beriman melainkan mereka mengakui apa yang kamu putuskan apa peraturan undang-undang apa yang disampaikan oleh rasulullah diterima dengan lisan summa la yakunu harajan fi anfusihim tak ada keraguan di dalam hati haraj ini maknanya sempit hati jadi sempit mengaku beriman kepada Allah kepada rasul keputusan Allah keputusan rasul mengaku beriman tapi hati itu mari sempit dada apa maksud sempit dada tak lapang dada untuk menerima hukum Allah hati tidak menjadi dia menjadi lapang bila sesuatu yang kita tak terima hati kita sempit oh ada masalah sempit hati ada ada apa dia bila tak terima sesuatu keputusan hati jadi sempit. Dalam menerima keputusan Allah, keputusan, keputusan Rasul tak boleh terima mulut saja. Diterima dengan hati yang lapang. Redos terhadap segala hukum Allah. Sebab itu tasdik itu penting. Bukan saja ikrar dengan lisan. Tasdik di dalam hati. Pengakuan tanpa membenarkan bukan iman. Kata-kata ini membantah dakwaan puak karamiah. Yang mengatakan iman itu hanya ikrar saja. Ha, itu puak karamiah ni mengaku dengan mulut saja tanpa ditasdikkan dengan hati cukup iman. Ah bagi ahli sunnah wal jamaah tidak cukup dianggap sebagai beriman. Allah berfirman, "Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa, wa bil yawmil akhir, wama hum bimumin." Dan di antara manusia ada yang berkata, "Kami telah beriman kepada Allah dan kepada hari akhirat." Padahal mereka sebenarnya tidak beriman. Allah Subhanahu wa taala menafikan ucapan mereka ini sebagai iman. Jika iman itu hanya dengan pengakuan sahaja, tentulah semua orang-orang munafik adalah orang yang beriman. Orang munafik ni mengaku mulut, hati dia tak mengaku. Kalau gitu orang munafik pun semua beriman. Tetapi orang munafik tak dikira beriman. Sebab dia bertutur dengan lisan tapi tidak ditasdidkan dengan hati. Idza al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluh. Wallahu yashhadu innal munafiqina alka Wallahu yashadu innal munafiqina lakathibun Apabila orang-orang munafik datang kepadamu wahai Muhammad mereka berkata kami mengakui bahawa sesungguhnya engkau sebenar-benar rasul Allah dan Allah sememangnya mengetahui bahawa engkau ialah rasulnya serta Allah menyaksikan bahawa sesungguhnya pengakuan mereka adalah dusta sebab mengaku mulut hati tak terima Rasulullah sebagai rasul jadi tak cukup lah kesimpulannya tak cukup dengan pengakuan lisan tapi perlu disertakan dengan hati itu sekadar untuk melayakkan dia jadi orang beriman. Iman tak sempurna lagi. Dia mengaku dengan lisan dia dengan hati. Cukuplah nak dikatakan dia dia sebagai orang yang beriman. Tapi tak sempurna iman melainkan wal amalu bil arkan ataupun wal amalu bil jawarih disertakan dengan amalan sahih. Solat, puasa, zakat, haji baru sempurna. Kalau tidak sekadar dianggap beriman bukan kesempurnaan iman sekadar mengesahkan iman. Bahawa dakwaan da iman mereka itu dusta kerana tidak ada tasdik di dalam hati mereka. Demikian juga semata-mata ma'rifah ma ataupun kenang tidak menjadi seorang itu sebagai beriman. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Dan orang-orang Yahudi dan Nasrani yang kami berikan kitab itu mengetahui serta mengenali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kebenarannya sebagaimana mereka mengenal anak-anak mereka sendiri. Yahudi ini dikenal Nabi. nak, oh, antara kita dengan Yahudi zaman Nabi, dia lebih kenal batang tubuh Nabi. Tapi dia tak terima Nabi itu di sudut hati dia. Mereka mengenali Nabi Muhammad sebagaimana mengenali anak-anak sendiri. Kenal sungguh. Tapi tak dianggap beriman kerana tak tasdik dalam hati tentang kerasulan Rasulullah SAW. Masalah pertambahan dan pengurangan iman. Iman penduduk langit seperti para malaikat dan iman penduduk bumi seperti para nabi dan awliya dan ahli syurga tidak bertambah dan tidak berkurang di dunia dan di akhirat daripada sudut mu'min. Mu'man bih iaitu apa yang wajib diimani. Apa yang wajib diimani itu maknanya mu'man bih itu keyakinan kepada Allah. Tak boleh berkurang, tak boleh bertambah keyakinan kepada Nabi Ali Akhirat syurga neraka malaikat mana boleh berkurang mana boleh tambah ha di sudut tu zat kepada iman Ini kerana sesiapa yang mengucapkan dengan penuh pengakuan dan pembenaran bahawa aku beriman kepada Allah dan apa yang datang kepada Allah dan aku beriman kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dan dengan apa yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka berarti dia telah beriman dengan se semua perkara yang wajib diimani dan menjadi seorang mukmin. Sesiapa yang beriman kepada sebahagian rukun-rukun seperti beriman dengan Allah, malaikat kitab-kitabnya dan rasul-rasulnya tetapi tidak beriman dengan hari akhirat maka dia seorang kafir. Sesiapa yang mengatakan dia beriman kepada Allah dan rasulnya tetapi tidak beriman kepada rukun iman yang lain maka dia adalah seorang kafir. Tidak ada perbezaan antara seseorang yang beriman kepada sebahagian perkara yang wajib diimani dengan orang kufur terhadap semua perkara yang wajib diimani. Dia dalam rukun iman ni dia tolak satu je. Yang lain semua dia beriman. Yang lain semua dia percaya. Dia tak percaya pada hari akhirat contohnya. Ataupun tak percaya kepada qadar qadar. Satu saja dia tolak, kafir semua. Sama je macam orang tak tak terima semua. Hak tak terima semua kafir, rukun iman ini, hak terima sebahagian pun kafir. Jadi macam mana? Kena terima semua. Ha, dia tak boleh kita nafikan tinggal salah satu daripada perkara dasar asas kepada keimanan. Bahawa dakwaan iman mereka itu dusta. Ha, tidak ada tasdik di dalam hati mereka. Oh, ulang balik. Uh. Ya, ni iman itu sendiri dengan arti keyakinan tidak boleh berkurangan. Demikian juga perkara-perkara yang wajib diimani itu telah ditetapkan dan tidak berubah. Ianya wajib diimani dengan penuh keyakinan dan tidak boleh berkurangan. Ha, tidak boleh berkurangan. Ia kerana akan membawa kepada keraguan dan kesangkaan. Kata Mula Alil Qari. Tasdik itu tidak ada secara tahkik, secara pasti. Ha, tasdik itu jika tidak secara tahkik, secara pasti, maka ia berada dalam tahap kesangkaan dan ragu-ragu. Tasdik maknanya mengiyakan alah hati. Hak mengucap tadi wakil lah. an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah. Cuma dia nak mengiyakan dalam hati tu dia bagi 50 50. Betul ke Allah itu Tuhan? Betul kan Nabi Muhammad itu pesuruh Allah? Betul kan Nabi Muhammad itu Nabi akhir zaman? Ha, dia ragu tentang tu. Kapir juga. Tasdik pun dia kena 100%. Dia tak boleh. Uh, maknanya tidak penuh. Tasdik keyakinan di dalam hati terhadap rukun-rukun iman. Sangkaan itu tidak berguna dalam uh, di dalam perkara iktiqat di sisi ulama' muqtabar. Allah berfirman. Inna la yughni min al shay'a. Inna Allah 'alimun Inna Allah 'alimun bima yaf'alun. Sesungguhnya sangkaan itu tidak dapat memenuhi kehendak menentukan sesuatu daripada kebenaran i'tiqad. Sangka tak boleh dia kenapa yakin. Dia ada syak zan waham kan. Syak 50 50. Zan berat sebelah 70%. Waham hanya 30% saja dia yakin, 70% dia tak yakin. Yakin 100%. Tak ada sebarang keraguan. Di dalam keimanan, kepercayaan kita mesti melibatkan satu 100% keyakinan. Wallahu alam aqul qouli hadza wa astaghfirullah wa'udzubillahi min syaitonir rajim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.